berada dalam negara macam Malaysia dalam situasi sekarang di mana ada anti-elitism yang sangat-sangat tinggi. Dan saya rasa KJ dengan saya, kita memahami perkara ni. Sebab tu kadang-kadang kita cuit sesama sendiri siapa yang lebih kaya, siapa lebih elit, walaupun kita tahu KJ lebih kaya dan lebih elit. Tetapi jauh lebih. Sebenarnya kita mengiktiraf realiti tu KJ. Sesiapa saja yang menjadi figura awam, public figure, you have to realise that Malaysia today is that kind of country. Assalamualaikum, selamat datang ke episod 130 Keluar Sekejap bersama saya Syaril Hamdan. Dan saya KJ. KJ, sekarang ni rekod hari Ahad ni agak mengantuk lah. Saya ada craving for coffee. Craving dalam bahasa Melayu maksudnya betul-betul nak sesuatu, mendambakan. Saya mendambakan secawan kopi lah. Nak bangun sikit untuk kita buat recording ni. Walaupun saya ada benda manja sebelah. Baru KJ, saya faham. KJ tambah namanya. Craving itu apa? Apa lagi? Kita order melalui Food Panda. Boleh? Food Panda sekarang. Kerana hanya melalui Food Panda, you can satisfy all your cravings. Is that true? Yes. Gunakan kod JIMAT, JIMAT, untuk mendapatkan diskaun sebanyak up to RM7. Okay, RM7. bukan... So let's get that craving sorted and start, tapi untuk selected restaurants only, dan seperti biasalah TNC, terms and conditions applies. Betul, kod JIMAT, satisfy your craving, dapat diskaun. Food Panda. Yeah, that's Food Panda for us. Okay. Episod ni episod ni adalah episod di mana kita akan bincang, boleh dikatakan isu korporat kot. Okay. Isu korporat dan isu-isu yang hangat diperbahaskan di media sosial dan juga di mana-mana sahaja. Kita nak mula dengan satu kejutan. Tak adalah kejutan sangat sebab rasa ada yang dah tahu tentang kes ini. Tetapi ia menjadi isu selepas satu soalan parlimen dijawab oleh pihak perbendaharaan bagi pihak khazanah dan juga PNB. Dan ini adalah berkaitan dengan pelaburan sebanyak 47 juta ringgit Malaysia. 47, tiada kaitan dengan 47 yang lain. 47 juta ringgit Malaysia oleh khazanah dan juga Permodalan Nasional Berhad ataupun PNB yang dibuat, kalau tak silap saya, pada tahun 2018. Di dalam satu syarikat pemula pada waktu itu yang bernama Fashion Valley. Syaril kenal syarikat Fashion Valley ni? Saya kenal syarikat Fashion Valley ni. Ya, mungkin Syaril boleh jelaskan kepada pendengar dan penonton KS yang tak berapa tahu tentang Fashion Valley. Apakah itu Fashion Valley? Fashion Valley ni pada asalnya, tak silap saya, ialah satu platform e-commerce yang menjual e-dagang yang menjual barangan produk-produk fashion tempatan yang majoritinya orang lain punya lah. Dia menjadi platform e-dagang macam platform e-dagang sedia ada, dan dia jual. Tapi ada juga satu produk yang mana pengasas Fashion Valley itu juga mempunyai produk dia sendiri. Okay. So that's how it started. So ia bermula sebagai offline online e-dagang, nak menjual produk-produk hasil usahawan tempatan di satu emporium online lah. Kurang begitulah. Yeah. Dan pada 2018 Khazanah dan juga PNB telah membuat satu pelaburan yang boleh dikatakan agak besar. Tak adalah besar sangat berbanding dengan portfolio Khazanah dan juga PNB. Sebab Khazanah dan PNB, kalau dilihat pelaburan strategik mereka adalah lebih kepada syarikat-syarikat besar, apa yang dikenali sebagai blue chip company seperti Telekom Malaysia, Maybank, CIMB dan sebagainya. Tetapi pada masa itu ada usaha untuk membuat pelaburan
kepada syarikat-syarikat pemula terutamanya dalam bidang teknologi yang dipelopori oleh usahawan-usahawan Bumiputera. Jadi Fashion Valley ini dapatlah pelaburan sebanyak 47 juta ringgit daripada Khazanah dan PNB. Dan pada waktu itu penilaian ataupun valuation Fashion Valley dianggarkan lebih daripada 300 juta ringgit. Namun demikian, kalau kita tengok kepada laporan kewangan Fashion Valley daripada tahun 2020, mereka telah mengalami kerugian, ya, 12 juta pada 2020, hampir 10 juta pada 2021, dan pada tahun 2022 telah pun mengalami kerugian sebanyak hampir 35 juta ringgit. Dan laporan kewangan Fashion Valley menunjukkan kerugian ini akibat daripada pandemik COVID-19 yang telah menjejaskan jualan fizikal dan dalam talian dan strategi perniagaan FB yang melibatkan pengembangan kedai fizikal menjadi beban apabila sekatan pergerakan waktu MCO ataupun PKP. Pada akhir tahun 2023, Khazanah dan PNB telah membuat keputusan selepas Fashion Valley ini mengalami kerugian berturut-turut setiap tahun untuk menjual syarikat ini kepada NXBT Partners pada nilai 3.1 juta ringgit. Jadi kalau kita tolak 47, tolak 3.1 juta, maka Khazanah dan PNB telah mengalami kerugian dalam pelaburan ini sebanyak 43.9 juta ringgit ataupun hampir 44 juta ringgit Malaysia. Kita dengar beberapa ataupun membaca beberapa kenyataan yang telah pun keluar sebab isu ni walaupun dia hanya berpunca daripada soalan, kalau tak silap saya soalan daripada Ahli Parlimen Puchong dan merupakan jawapan bertulis kalau tak silap saya daripada pihak Kementerian Kewangan, tetapi isu ni telah di pick up, liputan dibuat dalam media dan telah meletup dengan kadar yang sangat-sangat pantas dan dengan skala yang sangat-sangat besar yang menyebabkan respon daripada pelbagai pihak. Yang pertamanya respon daripada Khazanah yang mengatakan bahawa mereka tertarik dengan potensi pertumbuhan platform ini yang menawarkan lebih 400 jenama dan 15,000 produk macam Syaril sebutkan tadi. Antara kebanyakan jenama ini adalah jenama tempatan. Namun demikian, COVID-19 telah memberi impak besar kepada Fashion Valley, memaksa syarikat itu untuk beralih fokus kepada platform e-dagang umum kepada jenama milik penuh seperti Duck dan Lilit. Ini yang dimaksudkan tadi kan oleh Syaril. Syarikat cuba untuk merasionalisasikan kos dan melaraskan operasi tetapi masih menghadapi cabaran besar dalam mengumpul dana terutamanya pada tahun 2020 dan 2023. Dan Khazanah telah mengukuhkan peranannya sebagai dana kekayaan negara Malaysia dengan fokus kepada pulangan lestari untuk generasi akan datang. I suppose that's the ayat untuk mengatakan bahawa that's why they decided to get out of it lah. PNB pun lebih kurang begitu. Dana yang disalurkan bertujuan untuk pertumbuhan FV termasuk pengembangan serantau, pembukaan kedai fizikal bagi kehadiran omni-channel dan pembangunan jenama dalaman. Tiada hasil pelaburan yang disalurkan kepada pemegang saham sedia ada termasuk pengasasnya. Dan kenyataan daripada pengasas Fashion Valley iaitu Datuk Fazaruddin Shah Anwar dan juga Datin Vivi Yusof mengumumkan pertamanya bahawa mereka mengambil tanggungjawab atas kegagalan pelaburan tersebut dan juga mereka mengakui bahawa kesilapan dilakukan untuk mengembangkan perniagaan mereka dengan terlalu agresif tanpa persediaan mencukupi. Saya difahamkan mereka telah buka physical store yang banyak, telah mengembangkan headcount ataupun bilangan pekerja dengan begitu pantas sekali, dan apabila COVID-19 telah menjejaskan perniagaan bukan hanya Fashion Valley tetapi seluruh ekonomi Malaysia, mereka berada dalam keadaan terdedah kepada komitmen yang telah pun dibuat dan mengalami kesukaran untuk menutup lubang perbelanjaan yang terlalu besar
yang telah pun dibuat atas keputusan untuk scale up dengan begitu pantas dan cepat. Kenyataan isu ini telah pun mengundang kenyataan daripada pengerusi khazanah sendiri, iaitu Yang Amat Berhormat Menteri Kewangan dan juga Perdana Menteri Tun Sri Anwar, yang minta supaya satu audit dalaman dibuat terhadap kerugian pelaburan dalam Fashion Valley. Okay Syaril, itu dia punya gist of it lah. Bagi gist of it. Pertamanya Syaril, of course 44 juta ringgit adalah jumlah yang besar. Tetapi ada banyak lagi skandal, banyak lagi kerugian yang melebihi 44 juta ringgit ini. Tetapi respon daripada sebahagian rakyat Malaysia, terutamanya netizen, seolah-olah ini adalah skandal nombor 2 yang paling besar dalam sejarah negara kita selepas 1MDB. Apa pandangan Syaril? Saya fikir ini adalah kes yang serupa perfect storm. Ribut, sempurna. Ada bahasa Melayu ni. Dan kita buat je lah kan. Kita invent saja. Mempelopori bahasa kebangsaan seperti PMX. Saya fikir ada elemen tersebut KJ kerana pelbagai faktor mengundang kepada reaksi seperti yang digambarkan oleh KJ yang kita sedia boleh tengok sekarang ni media sosial khususnya. Dan pertama ialah mungkin soal individu dan juga pengasas Fashion Valley itu sendiri, yang saya tidak mahu twist the knife. Saya tidak berapa mengenali kedua-dua mereka, tapi tak keterlaluan mungkin untuk saya sebut bahawa ada kalanya dalam sejarah mereka aktif dalam Fashion Valley ini, beberapa kenyataan dibuat yang menggambarkan tone deaf. So saya bincang dengan seorang sahabat dan ini seolah-olah satu kes di mana they are cursed with two things KJ, privilege and tone deafness. Dan berada dalam negara macam Malaysia dalam situasi sekarang di mana ada anti-elitism yang sangat-sangat tinggi. Dan saya rasa KJ dengan saya, kita memahami perkara ni. Sebab tu kadang-kadang kita cuit sesama sendiri siapa yang lebih kaya, siapa lebih elit, walaupun kita tahu KJ lebih kaya dan lebih elit. Tetapi jauh lebih. Sebenarnya kita mengiktiraf realiti itu KJ. Sesiapa saja yang menjadi figura awam, public figure, you have to realise that Malaysia today is that kind of country. Dan saya tak nak panjang lebar mengatakan apa judgement kita di sini, tapi itu realitinya. Kita bukan seperti negara tertentu macam Amerika Syarikat yang meraihkan kejayaan individu dan meraihkan kapitalis yang berjaya. Even mereka yang tak berada dalam kedudukan tinggi dalam Amerika Syarikat pun, they aspire to be. Even if they cannot be, dia melihat kejayaan individu itu adalah satu nilai yang utama dalam identiti kenegaraan mereka, but not Malaysia. So apabila situasi begitu, saya rasa dan faktor-faktor lain yang tak perlu kita sebut lagi, membuatkan rakyat ataupun netizen merasa sangat-sangat marah apabila realiti kerugian pelaburan itu. Jadi kita kena iktiraf dan acknowledge the emotion yang ada. Tapi saya harap penonton dan pendengar keluar sekejap juga memahami bahawa dalam rancangan ini, saya rasa kedua-dua KJ dan Syaril, kita mengajak orang untuk melihat sesuatu perkara dalam pelbagai sudut, and it's okay to hold multiple thoughts at once. So yes, kita boleh critical terhadap cara pembawaan diri individu, tapi ada beberapa komen yang saya nampak KJ yang terlalu keras lah. And I don't think it's appropriate pergi atas family, anak-anak dan sebagainya. I hope Malaysian boleh berjaga-jaga ataupun at least have some empathy lah. Walaupun tak ada, ramai orang tak suka empathize dengan orang yang kaya, tapi mereka juga manusia. So saya harap ada pertimbangan itu dalam rakyat Malaysia mengeluarkan kemarahan mereka. Dalam keadaan di mana satu lagi faktor KJ ialah dalam keadaan subsidi, soal orang tengah debat soal subsidi ditarik, orang tengah bahas tentang kos sara hidup. So bila perkara-perkara ni berlaku, dia nampak lebih marah itu lebih banyak timbul. Saya juga nak memikirkan apa yang KJ bawa soal keputusan khazanah dan PNB, kerana saya
saya rasa kita kena bincang soal itu juga, bukan hanya semata-mata tentang pengasas Fashion Valley tetapi keputusan dua dana kita itu. Pada pandangan saya, fikir juga tentang keputusan itu dibuat bila. Dan keputusan dibuat 2017-2018. Persoalan yang saya ingin timbulkan pelbagai. Pertama ialah, adakah pengurusan yang wujud tahun 2018 itu masih ada sekarang? So need to be a bit fair to the current management, kerana itu bukan keputusan yang dibuat oleh investment committee sekarang, dibuat oleh investment committee dulu. Setiap pelaburan ni ada panel pelaburan dia. KJ mungkin ada komen. Kedua persoalan saya ialah, adakah pada waktu pelaburan itu penilaian yang dibuat itu adil? Kalau tengok nota kita, 300 juta ringgit lah. That was the valuation yang dinilaikan Fashion Valley. Kalau saya ingat apa yang disebut oleh, saya dimaklumkan, itu adalah lebih kurang 2 kali revenue. 2 times revenue. Which is not cheap, tapi tidaklah out of this world. Kalau tengok beberapa syarikat-syarikat pemula, penilaiannya sometimes 5, 6, 10 times revenue if it's tech companies lah. Ini mungkin bukan tech company sangat. 2 kali nilai jualan setahun, cara kita nilai syarikat itu, again, tak murah. Maybe could have got it cheaper, but not really exorbitantly expensive. Dan Khazanah dan PNB masuk melabur pada tahun 2018 ni sewaktu Fashion Valley mengalami kerugian. Ada yang persoalkan kenapa labur dalam syarikat yang tak untung. Tapi dalam industri syarikat pemula ni, in startup investments, jarang sekali pelaburan yang dibuat pada siri awal ini kepada syarikat yang dah ada untung. Malah syarikat Grab pun contohnya masih tak untung, tapi masih lagi orang boleh melabur sehingga ke IPO. Jadi ini perbezaan dan kita boleh kritik, tapi tak semestinya disebabkan mereka tak ada keuntungan maka tak patut dilabur. Itu bukan satu penilaian yang mutlak. Banyak syarikat-syarikat yang banyak tahun tak dapat keuntungan kot. Amazon, valuation tinggi. Grab dan sebagainya. And all the AI companies now, mana ada yang untung. Yeah. Dan adakah pada waktu mereka melabur itu KJ ada pertumbuhan jualan? And I was told there was a 60% year-on-year revenue growth. Maksudnya, we can criticize the investment decision. Was it completely out of bounds of normality? Itu yang perlu disiasat lah. Tapi bagi saya, on first face value, at that point, maybe there was a logic. Cuma persoalan ketiga yang lebih kritikal KJ lah, selepas pelaburan itu buat, tidakkah ada guardrail, penjagaan ataupun pemantauan tentang use of proceeds? Apakah yang digunakan oleh pengurusan dan pengasas FV ni, Fashion Valley ni, duit 40 lebih juta itu, what was it used? And other investors lah. Was it used untuk yang sepatutnya ataupun digunakan untuk buka kedai di tempat KLCC dan sebagainya yang mungkin lari daripada tujuan asal yang membuat PNB dan Khazanah tertarik untuk melabur. Jadi itu 3 soalan dan mungkin tambah satu lagi last. Adakah Khazanah dan PNB entiti yang terbaik untuk buat venture investment kepada syarikat secara direct? Untuk makluman, ada 2 jenis investment. You can invest directly to companies or you invest through GPs ataupun funds. Dan mungkin ini salah satu contoh di mana sometimes it is better untuk kita melabur kepada syarikat-syarikat pemula ni melalui dana perantara yang lebih layak ataupun mampu untuk buat intervensi yang lebih aktif berbanding satu entiti seperti Khazanah dan PNB yang mungkin cara pemikirannya kurang anjal seperti yang diperlukan oleh syarikat-syarikat pemula. So itu 4 persoalan yang mungkin boleh anchor kita punya future discussion. Ya, Syaril, saya rasa satu analisa yang menyeluruh, yang bagus. Kita ambil konteks pelaburan ini dibuat oleh kedua-dua entiti, Khazanah dan juga PNB. Kedua-duanya adalah government linked investment corporations ataupun company. Khazanah adalah sebuah syarikat di bawah Kementerian Kewangan. PNB adalah sebuah entiti di bawah Yayasan Pelaburan Bumiputera. Kedua-duanya dipengerusikan oleh Perdana Menteri, Yayasan Pelaburan Bumiputera dan Khazanah. Konteks pelaburan ini dibuat pada tahun 2018, tapi saya rasa penilaiannya dibuat mungkin lebih awal daripada itu, 2017.
dia dalam konteks kenaikan net asset value khazanah. Sejak tahun 2008 yang bermula pada mungkin 32 bilion, pada 2017 sampai 116 bilion. So khazanah's net asset value was growing. Banyak pelaburan strategik yang berjaya, yang telah memberi satu nilai aset khazanah yang semakin besar, dan mungkin pada waktu itu keinginan ataupun appetite untuk membuat pelaburan yang mungkin sedikit berisiko tinggi sudah pun ada sebab kedudukan aset, nilai aset khazanah semakin kukuh. Jadi mungkin dia rasa mungkin kita boleh buat pelaburan kepada syarikat-syarikat pemula. Macam Syaril katalah, syarikat pemula ni risiko pelaburan ni tinggi. Ada yang kata spray and pray. Atau buat pelaburan banyak, lepas tu kita doalah salah satu daripada dia akan jadi Alibaba ataupun akan jadi Grab. Dan mungkin pada waktu itu itulah keputusan di mana khazanah rasa kita dalam keadaan yang kukuh dan kita boleh buat. Saya tertarik sangat dengan analisa Syaril tadi yang mengatakan bahawa adakah pada waktu itu khazanah merupakan entiti yang tepat untuk membuat pelaburan tersebut. Dan saya rasa pada waktu itu tidak ada satu pendekatan, tidak ada satu proses khusus untuk pelaburan dibuat terutamanya kepada syarikat-syarikat pemula dalam bidang teknologi. Saya rasa proses untuk membuat pelaburan strategik dan pelaburan seperti ini mungkin lebih kurang sama. Maknanya khazanah was not equipped in that sense untuk buat pelaburan seperti ini. Dan saya rasa mereka dah belajar daripada pengalaman lepas. Sebab itulah sekarang kalau kita lihat kepada apa yang akan berlaku dengan dana impak, dia telah wujudkan Jelawang Capital kalau tak silap saya, yang merupakan fund of funds. Apa yang Syaril kata tadi, kita buat pelaburan kita melalui dana-dana VC ataupun dana-dana yang ada GP, general partners, yang memang kepakaran mereka adalah untuk buat pelaburan tersebut. Tidak bermakna bahawa semua pelaburan akan berjaya. Ya, kita kena faham bahawa di Silicon Valley, di Amerika Syarikat, sebahagian besar daripada pelaburan yang dibuat oleh VC ni akan gagal. Tetapi mereka harap bahawa satu yang berjaya itu akan berjaya menampung kerugian, bukan hanya menampung kerugian tetapi akan membawa kepada pulangan dan juga keuntungan yang luar biasa untuk VC ataupun pelabur-pelabur. Samalah apa yang telah berlaku. Tetapi mungkin pada waktu itu khazanah tidak berada, dan yang lebih luar biasa bagi saya lah Syaril, bukan khazanah, PNB. Khazanah actually made individual direct investments. Unusual for PNB to make such an investment. Kan? Unusual. Mereka buat ada pelaburan-pelaburan kepada syarikat-syarikat, of course, bukan hanya melalui syarikat-syarikat public listed company, tapi ada yang juga dalam private market yang telah pun dibuat oleh PNB, tetapi ini sangat luar biasa lah bagi PNB. Dan yang pertamanya, yes, kita kena tanya apakah proses pada tahun 2017-2018 yang menyebabkan pelaburan ini telah pun dibuat, dan apakah rasional dia. Saya difahamkan pada waktu itu tidak ada limit yang diberikan kepada Transaction Review Committee yang dipanggil dalam khazanah, iaitu Investment Committee. Maknanya semua kena sampai ke meja Managing Director pada waktu itu, Tan Sri Azman Mokhtar lah, to sign off. Mungkin selepas itu baru dia letak limit, kalau tidak lebih daripada 50 juta US dollar, maka IC ataupun Transaction Review Committee boleh buat keputusan. Tapi pada waktu itu mesti sampai ke atas. So this was done right at the very top. Dan kita kena tanyalah what was the rationale then. Mungkin Syaril kata it's not unusual. It didn't look, tak nampak begitu mahal dari segi valuationnya. Nampak seperti mana ada roadmap kejayaan dan keuntungan. Tetapi ini membawa saya kepada soalan yang kedua. Bila tidak ada proses dan kebiasaan untuk membuat pelaburan macam ini, seperti mana khazanah circa 2017, 2018 dan PNB pada waktu itu, investment monitoring ataupun pemantauan pelaburan itu juga mungkin lemah. Sebab biasanya bila VC membuat pelaburan dalam syarikat pemula, mereka akan buat pemantauan kepada pelaburan mereka. Dan akan ada beberapa red flags yang mereka akan tegur, dan mereka akan tanya sekurang-kurangnya menyoal
pengurusan, kenapa ini dibuat, kenapa itu dibuat. Dan kalau kita tengok kenyataan daripada pengasas Fashion Valley itu sendiri mengatakan bahawa mereka telah scale up dengan terlalu pantas dan cepat. Sepatutnya itu menjadi red flag yang awal kepada Khazanah dan PNB untuk mengatakan bahawa maybe you want to slow things down. Dan perkara itu tidak dibuat dan akhirnya mereka telah sampai satu keadaan di mana they have to cut their losses dan terpaksa jual pada kadar yang ataupun pada nilai yang sangat rendah. Couple of things here sebagai rumusan. Yang pertamanya, mungkin PNB dan Khazanah pada waktu itu tidak mempunyai capacity ataupun not best equipped untuk buat pelaburan seperti ini. Dan yang kedua adalah lebih kepada pemantauan pelaburan itu sendiri. Berbalik kepada not being equipped lah, ataupun tidak ada proses in place untuk memastikan bahawa pelaburan seperti ini dapat dipantau dengan rapi. Big caveat once again is of course investments seperti pelaburan ini akan ada yang berjaya, akan ada yang tak berjaya. Namun demikian, it's still fair to ask whether or not Khazanah PNB were equipped to do so. Tambahan kepada apa yang KJ ulas ialah saya tekankan perkara kedua KJ katakan tadi, iaitu investment monitoring. In fact, investment intervention kot KJ. Yeah. Sebab pemantauan dia boleh pantau, tapi apa yang boleh dibuat? Kalau kita gunakan dana perantara VC yang membuat pelaburan, VC ni bukan hanya mungkin lebih baik untuk spot the investment opportunity KJ, but they are more equipped untuk intervene. Sebab kalau Khazanah PNB mungkin dia tengok kenapa you buka buat macam ni, kenapa keputusan gitu, dia boleh soal but what can he actually do. Mungkin dia akan gunakan proses-proses birokrasi yang sesuai untuk pelaburan-pelaburan lain, tapi untuk syarikat-syarikat pemula intervensi berbeza diperlukan. Maybe you need to have a one-on-one chat with the founder. Maybe you need to bring in some superstar COO daripada negara lain untuk fix the problem. Dan benda ni yang lebih sesuai kalau digunakan VC yang venture capital yang ada kepakaran dan memang itu cara dia generate returns better than direct investment from folks like Khazanah. Tapi saya rasa kita kedua-dua berwaspada. Kita bukan nak kata bahawa Khazanah PNB tak boleh langsung buat pelaburan langsung kepada syarikat. Tapi kita soal mungkin this is also something to pause lah. Dan saya ulang apa KJ kata tadi, iaitu dah ada dana impact, dah ada jelawang capital. Ini semua kaedah mungkin Khazanah merasai kita belajar sedikit daripada kekurangan kesilapan. I think they're learning. So to be fair to them, correct. Yeah. However KJ, saya kena raise a concern, iaitu the ecosystem concern. Takut dengan reaksi yang sangat negatif ni, tak nak pula GLIC lain dan Khazanah sendiri rasa takut untuk melabur dalam syarikat-syarikat pemula yang lain. And that's my biggest worry KJ, because you don't want this to be the reason where they fall back. Both sides, Syaril. Bukan hanya pelabur tetapi penerima pelaburan pun usahawan. Saya rasa kita faham. We have to be very careful here, Syaril, sebab kita dua-dua ni entitled people kan. So takut cakap benda yang privilege salah saja. Privilege, entitled, whatever lah. We're spoiled brats. So takut bila cakap sikit and then dia ambil sekerat-kerat, then kita pun kena cancel. So I have to be very careful what I say here. Tetapi saya nak cakap bahawa yang Syaril cakap tu sangat betul. Apa yang telah berlaku dalam 2-3 hari yang lepas ni, walaupun kita faham kemarahan ni datang daripada mana, tetapi kesan dia, shock waves dia terhadap ekosistem perniagaan, ekosistem syarikat pemula, ekosistem pelabur-pelabur sangat-sangat besar. Tak ada siapa yang akan cuba buat syarikat pemula lepas ni dan minta duit daripada any dana yang ada kaitan dengan kerajaan. Tak ada siapa. Dan dana itu pun akan fikir 1,000 satu kali sebelum dia akan buat pelaburan selepas ini, because of what's happened. So saya tak pastilah, Syaril, tapi kita dalam keadaan di mana marah nyamuk walaupun ada asas, tapi kemungkinan besar kelambu juga telah dibakar dari segi ekosistem kita. Sebab ini satu kes besar disebabkan siapa dia, siapa di sebalik syarikat ini. Saya rasa kalau bukan individu macam
sorry to say lah, Datin Bibi mungkin tidak akan dapat perhatian seperti ini. Tidak akan dapat reaksi negatif seperti ini. Tetapi oleh kerana it is who it is, it has reverberated throughout the ecosystem. Yeah. And I don't know if we can fix this. I hope it's a momentary ni, di mana in the end there is a recalibration. Ya, betul, kena lebih berwaspada dalam pelaburan, kena lebih berwaspada dalam cara pembawakan diri mana-mana pengasas yang menerima dana awam. But I hope it doesn't go much more than that lah. Janganlah sampai langsung macam kita sebut tadi, ada reaksi sehingga tak nak ataupun takut untuk back startup. Ya, so saya rasa satu persatulah, sebab ada juga perdebatan, Syaril, berkenaan dengan isu ini. Sama adakah ini pelaburan yang tak bagus, bad investment, ataupun adakah ini penyelewengan? Yeah. You know, this has come into the debate now. Which is also part of the concern, sebab kita menghormati proses siasatan. Ya, kita menghormati dan kita harap bahawa SPRM ataupun PDRM boleh buat siasatan dengan cepat. Sebab kita nak bezakan antara keputusan pelaburan, investment decision, dengan penyelewengan. You know, kalau berlaku CBT, of course, by all means take action. But itu pun polis. Polis dan SPRM lah. Yeah. So what I'm trying to say is that benda-benda macam ni kena cepat distinguish what is the issue. Is the issue bad investment, satu pengurusan yang telah pun membuat keputusan yang tak bijak dari segi nak mengembangkan perniagaan mereka, ataupun adakah isunya CBT? Sebab if you look at the debate online, is leaning towards CBT dan penyelewengan. And I'm not sure what the evidence is for that. The evidence is gambar-gambar kat IG lah. Let's be honest what it is lah. Sebab Vivi dia brand dia adalah untuk menunjukkan gaya hidup dia. So dia banyak tunjuk barang-barangan dia lah. Macam orang lain juga, tetapi itu dijadikan sebagai asas kepada spekulasi bahawa semua benda tu dibeli hasil daripada duit ataupun pelaburan yang dibuat oleh Khazanah dan PNB. Ada yang siasat berapa banyak dia bayar dividen untuk diri mereka, berapa banyak dia bayar untuk salary mereka, berapa banyak allowance dibayar dan sebagainya. So saya rasa penting untuk SPRM, PDRM dan sebagainya cepat untuk buat siasatan supaya kita dapat kepastian sama ada, like I said, this was a bad investment decision, a VC investment that went bad, which is normal, ataupun lebih daripada itu. Kalau tidak, bila konflik benda ni, ia akan ada kesan yang lebih teruk kepada ekosistem, Syaril. Not only will you not want to be a startup, you just, you know, you're dah terbayang macam people go after you. Go after you pakai baju oranye, that kind of, bayangkanlah kalau itu yang dipikirkan dalam imajinasi baik pelabur ataupun penerima pelaburan. Dan saya fikir dalam hal SPRM ini, harapan kita ialah this is investment that went bad business decisions, but not criminal. Dan kita kena bezakan kedua-dua itu. Kita hormat siasatan. We don't know yet. Kita tak tahu lagi. But it is very possible, sangat-sangat mungkin bahawa ini adalah bad business practices. And kalau terbukti itu, maka terhenti di situ sajalah. Dan it's a bit premature untuk terus melabelkan pengasas-pengasas ataupun pelabur sebagai criminal. I think that's maybe one step too far, unless kecuali didapati kecuali memang ada penjenayah ataupun aktiviti jenayah lain. Tapi kalau tak ada, I think let's calibrate the anger. Dan saya rasa Syaril dan saya kenal ramai yang ada di dalam sistem ataupun ekosistem syarikat pemula, VC dan sebagainya. Dan mereka sangat-sangat khawatir bahawa kesan daripada kes ini akan menyebabkan kita, we will lose many years of advancing the ecosystem because of this one case. So yalah, I suppose apa yang kita nak cuba sampaikan dengan cara yang agak panjang lebar ni adalah kita faham kemarahan ini dah datang daripada mana, tetapi kita kena pastikan bahawa we know what the issue is. Dan kita jangan go overboard dan mengatakan bahawa jenayah, penyelewengan dan sebagainya. Kalau didapati, yes okay. Tetapi kalau tidak, then we have to say that it is a investment decision went bad. Dan Khazanah bukan hanya Fashion Valley, tetapi ada juga beberapa pelaburan yang dibuat oleh Khazanah yang berjaya, banyak yang berjaya. Alibaba,
dan sebagainya. Farm Fresh. Tapi ada juga yang tak berjaya, yang bukan Fashion Valley. Contohnya Zivame, sebuah peruncit pakaian dalam talian di India. Pada waktu itu saya ingat lagi Menteri Ekonomi pada waktu itu Yang Muhammad Tun Sri Azmin Ali di Parlimen, dia kata they were selling bras ni coli dan lingerie, bukan lingeries, lingerie and undergarments. The investment had to be written off. Tapi dan ini melibatkan kerugian sekitar 80 juta ringgit Malaysia oleh Khazanah. Tapi saya difahamkan syarikat tersebut dijual 2 tahun kemudian pada penilaian yang lagi tinggi. Oh, okay. So we could have made money, tapi we decided to write off that investment. So again, losses have been made. Khazanah telah buat pelaburan dalam UBS juga telah mengalami kerugian. Tetapi ialah kalau kita tengok kepada big picture, Khazanah ada rekod yang bagus. Dari segi net asset value, tahun ni pun dapat dividen yang sangat besar dan mungkin pada tahun depan akan membayar dividen pula kepada pemendaharaan mungkin 2 juta ringgit Malaysia. And satu benda lot of Malaysians don't know, KJ, ialah Khazanah dapat suntikan daripada kerajaan sekali saja kan? Sekali. The first time when it was set up. Kemudian setiap tahun Khazanah bayar dividen, hampir setiap tahun lah tak silap saya, bayar dividen pada kerajaan. This is different from PNB. PNB mostly our money lah. Although PNB punya statement juga telah mengatakan bahawa ini investment pelaburan Fashion Valley ini menggunakan their own balance sheet money kot and not ASB kita. Regardless, the point stands lah. So again, back to the point, saya rasa mungkin pada waktu itu Khazanah dan PNB tidak well equipped untuk buat pelaburan seperti ini, untuk buat intervensi pelaburan, untuk buat pemantauan pelaburan. Tetapi kita kena akui bahawa losses will be made from investments of this nature, dan untuk Fashion Valley ini kita tunggu dulu hasil siasatan dan kita tengok sama ada ia adalah sesuatu yang merupakan pelaburan yang tak bagus ataupun lebih daripada itu penyelewengan dan criminal breach of trust. But I think just to round this up, Syaril, I think the anger comes from apa yang saya istilahkan sebagai Syaril kata tone deaf, tetapi sesuatu yang datang optically fueled anger. Sebab dia tengok gaya hidup yang seperti itu, and bila pengasas dan juga seorang peniaga itu seolah-olah bukan menunjuk-nunjuk, tetapi maybe rub it in our faces too much, then this is the reaction that you're going to get lah. Walaupun mungkin niatnya tak begitu, but it comes across that way. I mean, mungkin niat dia adalah untuk menunjukkan this is what we are selling, this is the lifestyles, I don't know. That was the branding. Tetapi bila dia jadi begini, maka ada ruang kemaafan itu sangat-sangat kecil lah. Kecil. Syaril, saya nak pergi terus kepada satu lagi isu sebelum kita break. Itu pun dah 35 minit. Tak apalah, kita terus langgar saja. Sebab reason yang saya nak bincang isu ni adalah nak juga tarik perhatian penonton dan pendengar KS kepada satu lagi isu. Tetapi oleh kerana isu ni dia tidak ada VV petani. So bila tidak ada VV pesawah, maka orang pun tak marah pasal isu ni. Tapi isu ni sebenarnya lagi besar daripada isu Fashion Valley. Dan ini adalah kes yang melibatkan Pertubuhan Peladang Kebangsaan ataupun NAFAS, National Farmers Society. NAFAS adalah akronim bahasa Inggeris, surprisingly. Pertubuhan Peladang Apa lagi entiti Kebangsaan yang Melayu tetapi pakai bahasa Inggeris? UMNO, United Malays National Organisation, berkembar dalam bahasa Melayu. Anyway, NAFAS ini dia sedang ada pembongkaran oleh SPRM ke atas kewujudan kartel di dalam Pertubuhan Peladang Kebangsaan bagi pengagihan dan pembekalan kontrak baja padi yang dianggarkan bernilai 1.8 bilion ringgit. 1.8 bilion ringgit. Sebenarnya Syaril, that is just on the surface. Saya difahamkan bahawa kontrak ni 1.8 bilion ringgit. Tetapi VO yang mereka minta, ini daripada sumber-sumber saya lah, VO, variation order, VO ni
Macam mana nak explain Syaril? Boleh tambah Top up. Okay, saya jual sesuatu kepada Syaril pada harga berapa? RM100. Lepas tu saya ada deal dengan Syaril, saya VO RM200. So kita kongsi VO tu lah. Itu yang berlaku di sini. Tak pasti. Saya tak nak jatuh pada fitnah. Tetapi kontrak RM1.8 bilion. VO yang diminta oleh Khazan tambahan untuk duit subsidi yang kerajaan bagi ni RM1.2 bilion. Biasa VO ni sikit je daripada original kontrak. RM1.2 bilion. Kerajaan saya difahamkan hanya setuju RM800 juta. Ini bagi tempoh 30 bulan. Right. 2021 hingga 2023. Ya. Nafas dipertanggungjawabkan untuk menghasilkan baja padi dan mengedarkannya kepada pesawah di seluruh negara melalui pejabat pertubuhan di peringkat negeri-negeri dan juga daerah masing-masing. Hasil siasatan mendapati Nafas sudah menggunakan 2 kaedah untuk memenuhi kontrak kerajaan, iaitu membeli terus baja padi daripada 5 syarikat pengeluar dan membeli bahan mentah bagi memproses baja daripada 4 syarikat. Dan siasatan ini menjurus kepada kesalahan rasuah dalam perolehan baja atau bahan mentah daripada syarikat-syarikat terpilih. Saya cuma nak cakap satu isu perbandingan. Ya, bila optically orang pun tak faham, orang ramai pun tak tahu Nafas ni wujud dan tidak ada seorang middleman Nafas seperti mana mungkin Vivi Yusof yang tayangkan kereta dan sebagainya di Instagram. Orang pun tak kisah tentang isu ni. Tapi isu ni lagi besar daripada Fashion Valet. Mungkin reaksi Syaril dulu tentang reaksi netizen, reaksi rakyat ni. Bila benda macam ni, ini lagi penting. Ya, tak jauh beza dengan apa yang KJ katakan, sebab tidak ada tempat untuk memusatkan kemarahan itu, maka tak ada reaksi yang serupa. Kemudian ini soal peladang, dia tidak sama dari segi cara orang tafsir daripada shopping. Mungkin kalau e-dagang ini benda harian walaupun fashion, orang boleh lebih faham. Peladang ni nampak dalam ekosistem ataupun dalam segmen yang tertutup, kalau boleh kita gunakan istilah itu. Maksud saya, pendengar faham lah apa maksud saya tu. Tapi benar apa yang KJ katakan, ini satu skandal yang sangat serius. Kerana dana yang diberikan ni tujuannya adalah murni. Tetapi apabila kartel-kartel ini menggunakan kedudukan mereka untuk memesongkan dana ini, maka ia menjadi satu impak yang dapat dirasai oleh semua rakyat sebenarnya, kerana ia membawa kepada food security, membawa kepada harga dan sebagainya. Update, pendaftar pertubuhan peladang telah menggantung perlembagaan Nafas serta-merta dan ini membolehkan pendaftar pertubuhan peladang untuk secara pentadbiran mengambil alih pengurusan Nafas. Ini adalah langkah pertama dan tapi saya rasa kita kena pergi lebih daripada itulah. Sedikit research yang saya buat berkenaan dengan Nafas ni, saya rasa terlalu banyak penyelewengan dan terlalu banyak peranan orang dalam yang memfasilitasi ataupun yang memudahkan kerja kartel ini wujud. Ya, saya buat contohnya saya buat research sawah di Malaysia. Ya, ini cakap pasal baja, tetapi penyelewengan ini juga melibatkan bukan hanya baja tetapi benih padi. Ya, difahamkan bahawa baja ni subsidi yang didapat ni berbilion-bilion, ratusan juta setiap tahun. Kartel ni dia akan mendapatkan subsidi daripada kerajaan untuk baja dan untuk menghasilkan benih padi yang dibekalkan. Lepas tu dia akan dapat untung sebab jual benih padi kepada petani dengan harga yang lebih tinggi daripada harga benih padi sah di pintu kilang. Jadi dia dapat dua. Subsidi pun dia dapat dan dia akan jual pada harga yang lebih tinggi daripada harga benih padi sah di pintu kilang. Dan ini semuanya dapat dilaksanakan kerana ada collusion daripada orang dalam. Sebab itu saya nak mengambil kesempatan episod KS pada kali ini untuk minta supaya bukan hanya satu siasatan rapi dibuat oleh SPRM terhadap kes
yang melibatkan baja ni, yang ada saya dedahkan tadi ada variation order, tetapi untuk melihat semula kepada struktur nafas ini, Syaril, saya difahamkan bahawa internal controls memang tak ada dalam nafas ni. Dia beroperasi seperti jabatan kerajaan zaman-zaman dululah. Ya, tidak ada check and balance dari segi keanggotaan anggota jemaah pengarah nafas AJP nafas pun. Ada yang terdiri daripada lantikan politik, ada yang terdiri daripada lantikan daripada pertubuhan peladang negeri, pertubuhan peladang daerah. Jadi they're all in the same system. They're all in the same system. Dan ini menyebabkan kitirisan berlaku, ini menyebabkan kartel wujud, dan ini menyebabkan penyelewengan yang wujud di dalam sistem ini. Dan akhirnya yang rugi adalah petani, dan yang rugi adalah pengguna, Syaril, ataupun consumers. Sebab negara Malaysia yang kaya dengan khazanah asli kita, tanah yang subur dan sebagainya, sepatutnya tidak berada dalam keadaan yang kita ada sekarang. Dan antara sebab dia adalah penyelewengan dan juga kartel dan orang tengah yang wujud. Dan saya rasa ini adalah peluang yang terbaik disebabkan skandal ataupun siasatan terhadap kontrak baja ini digunakan untuk menstrukturkan semula segala ekosistem rantaian bekalan kepada petani dan juga kepada pesawah-pesawah kita. Apa yang didedahkan KJ tadi, variation order sehingga 1.2 bilion. Persoalannya ialah tadi KJ kata diluluskan hanya 800 juta. Tapi even 800 juta pun satu jumlah yang besar. Persoalan saya adalah dia sama dengan Fashion Valley lah, PKP. Oh, okey. Sebab itu yang digunakan sebagai sebab dia kontrak bermula 2021. So PKP. Okey. Masa tu sebab sekatan pergerakan, sekatan kepada input dan sebagainya. Baja banyak benda yang kita input the raw material. Itu yang dia orang guna sebagai alasan untuk variation order. Sebab sangat besar nilai itu. Yeah. Okey. Dan barangkali itu juga yang mencetuskan siasatan ataupun persoalan-persoalan yang membawa kepada hal hari ini. So kita pantau dan kita lihat. Okey, kita akan break seketika dan kita akan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 130 Keluar Sekejap. Kopi yang kita akan order, saya tertunggu-tunggu kerana kita dah gunakan kod JIMAT untuk mendapatkan diskaun sebanyak RM7. Kita buat pesanan melalui Foodpanda dan menggunakan kod JIMAT untuk menyelesaikan pendambaan saya. JIMAT. Ya. JIMAT. Untuk dapat diskaun sebanyak RM7 di Foodpanda. Okey. Okay, kita dah sentuh Fashion Valley, kita dah sentuh nafas. Satu lagi isu yang panas pada minggu kebelakangan ini ialah topik yang pernah kita sentuh beberapa kali, iaitu soal rangkaian 5G. Akhirnya disahkan there is a second 5G network. Kita bincang berapa kali dan saya fikir kalau ingat saya kedua-dua kita sependapat. Kita tak favor. Kita tak berapa gemar, bukan tak berapa, memang tak gemar dengan konsep dui rangkaian ini atas sebab-sebab yang mana kita rasa boleh dibaca dan didengar oleh pendengar. Tapi lebih kurang recap, DNB dah hampir 80% lebih dah. Digital National Berhad, DNB. Infrastruktur Digital National Berhad ini adalah syarikat yang ditubuhkan di bawah perbendaharaan, tetapi sekarang ni pemegang saham dia kerajaan dan juga beberapa telco utama di Malaysia. Betul. Dan dah buat pun pelaburan, dah buat pun infrastruktur hampir 80%. Lebih mungkin dah. Dan kemampuan dia, itu dan kemampuan mereka buat dengan cepat dan kemampuan mereka buat dengan kos yang relatifnya rendah, antara yang pantas dalam dunia adalah disebabkan mereka dijanjikan ataupun andaiannya adalah menjadi rangkaian tunggal. Maka bila menjadi rangkaian tunggal boleh buat unjuran pendapatan sekian-sekian, maka bank dan juga peminjam pun lebih mudah untuk beri pemiutang lebih mudah untuk berikan pinjaman kepada mereka. Tapi bila dah ada dua rangkaian, I think those terms will probably be a bit more difficult ataupun tougher.
Jadi itu antara sebab kita lebih gemar pada single network. Dan sekiranya PNB gagal ataupun tidak memenuhi unjuran awal, DNB. unjuran asal, yang terkesan juga adalah pembayar cukai. Ya. Sebab akhirnya kita kena tanggung sekiranya ada kerugian ataupun sekiranya DNB tidak mencapai apa yang menjadi unjuran asal untuk membayar bond yang telah pun diterbitkan bagi tujuan membayar infrastruktur ini. Ya. Kita mengambil pendekatan SWN, Single Wholesale Network, iaitu rangkaian 5G ni dianggap sebagai satu utility, satu public good yang dimiliki oleh kerajaan, dan lepas tu kita jemput semua telco-telco untuk melabur bersama dengan kerajaan, public good. Dan akhirnya selepas itu syarikat-syarikat telco ini bolehlah beli bandwidth daripada single wholesale network ini, dan mereka boleh fokus kepada perkhidmatan, services. Itu yang menjadi model kepada SWN. Tetapi tiba-tiba bila tukar kerajaan, datang kerajaan baru, dihidupkan idea dual network ini. Ya. Dan ini salah satu, betul, dan ini salah satu perkara yang nampak dia bawa kesinambungan. Sewaktu jadi pembangkang mereka tak sokong, sewaktu jadi kerajaan pun mereka ubah. Jadi yang ini konsisten lah. Sebab Menteri Komunikasi sedia ada antara mereka yang sangat vokal mempertikaikan DNB satu ketika dahulu, waktu DNB sebelum pilihan raya November 2022, dan bila dah jadi menteri memang ke depan dalam usaha untuk menukar kepada dual network ini. Dan kita pernah bangkitkan KJ bahawa jangan besok kalau DNB gagal untuk mencapai unjuran seperti mana KJ katakan, maka dipersalahkan pentadbiran sebelum ini. Kerana apa yang dibuat sekarang ini memang memungkinkan kegagalan itu berlaku. Tapi cara yang saya tak faham adalah antara hujah yang dikeluarkan oleh Yang Berhormat Fahmi Fadzil dahulu waktu beliau menjadi ahli parlimen pembangkang adalah bahawa entiti kerajaan tak mungkin akan dapat membina network ini dengan cepat pada kadar ataupun kos yang rendah. Tetapi bila dia dah jadi menteri dan terbukti benda tu boleh dilaksanakan, still dia insist on dual network. Itu yang saya tak faham. Sebab asas hujah beliau adalah oleh kerana kerajaan tak boleh buat dengan cepat dan dengan kos yang rendah, maka kita kena buka kepada entiti yang lain supaya ada competition, dan entiti lain juga terlibat dalam usaha untuk membina infrastruktur tersebut. KJ berada dalam jemaah menteri, saya kerja dalam Pejabat Perdana Menteri. Tanpa kita cakap terlalu banyak, saya fikir KJ pun setuju. Memang ada tekanan daripada syarikat-syarikat telco yang tidak gemar dengan single wholesale network DNB. Sebab apa? Sebab dia nak menjadi pemilik kepada infra tu sendiri. Bila dia jadi pemilik pada infra, maka lebih mudahlah untuk dia kawal harga dan sebagainya. Sebab itu telco-telco kita historically mempunyai keuntungan yang sangat luar biasa berbanding dengan negara-negara yang lain. Anyway, kalau kena buat dual network, the question is who do you give it to? Right? Kita andaikan, kita tahu peralatan itu akan datang daripada mana. Kita tahu dari negara mana. Tapi, let's be honest lah, China. Okay, I mean, you know, you either buy it from the West or you buy it from China. And we have Ericsson for DNB. Ericsson, and so this was the geopolitical play from the start. Saya rasa daripada awal lagi ada keputusan yang dibuat di peringkat yang tertinggi sekali untuk mengatakan bahawa you know, Huawei was going to get this. Dah ada hint. The local telco was. Betul. Siapa local telco yang akan dipilih? So andaian kita ialah telco-telco yang besar, yang mempunyai infrastruktur yang ada meluas. Infrastruktur sendiri. Yes, yang sendiri, yang meluas. Yang paling jelas Maxis, Telkom Digi dua ni lah yang nampak meluas. Sebab dalam telco ni ada dua kan, ada MNO, Mobile Network Operator, and MVNO, Mobile Virtual Network Operator. MVNO dia tak ada aset sendiri. Tak ada aset sendiri, dia guna aset orang lain lah. Ada juga yang half-half kot, yang ada a bit of infra, but still piggyback on other people's infra. Dan salah satunya ialah U-Mobile. Mereka banyak bergantung kepada infra orang lain. They piggyback on the other telco punya infra. So persoalan dia, kenapa mereka yang dapat? Sepatutnya dibagi kepada telco yang dah ada rekod memiliki infra, membuat pelaburan dalam infra. Dan yang paling menarik sekali, Syaril, dalam kenyataan media daripada SKMM disebut
U-Mobile, subject to the approval of MCMC, is allowed to collaborate with other MNOs in the implementation of Malaysia's second 5G network. It's almost as though SKMM dah tahu dah U-Mobile tak boleh nak buat benda ni sendiri, dan dia boleh bekerjasama dengan sama ada Maxis ataupun Celcom Digi. Sure. Biasa dalam hal-hal besar infra ni je, yang dapatnya adalah kita panggil kontrak ni lah. Let's say we call it contract lah. This is not really a contract, but let's call it contract. Dia seolah-olah you get the main con, the big player, dan big player tu akan gunakan subcontractor yang lebih kecil untuk yang dah terlibat dalam infra, tapi dia ni tak berapa so terlibat dalam infra. Ni terbalik. Dia macam you get the smaller player to get the big piece, kemudian you suruh the smaller player deal with the bigger players. So nampak agak janggal di situ. Janggal dan yalah, mungkin di sini kita terpaksa menjelaskan juga kepada pendengar dan penonton KS bahawa U-Mobile ni mempunyai senarai pemilik yang boleh dibaca. Tapi senarai pemiliknya antara lain adalah syarikat-syarikat yang berkaitan dengan Tan Sri Vincent Tan. Juga ada pegangan yang besar oleh Kepala Yang Maha Mulia Yang Tuan Agong, Kepada Kebaginda Yang Tuan Agong Sultan Ibrahim, dan hampir lebih daripada 40%, 45% dimiliki oleh Straits Mobile Investment Private Limited. Ini adalah syarikat, saya difahamkan syarikat yang dimiliki oleh Khazanah. So dalam erti kata lain, kita telah memberi network kedua 5G kita kepada sebuah syarikat yang dimiliki hampir 50% oleh Sovereign Wealth Fund daripada Singapura. Ya, KJ silap sebut Khazanah. Temasek bukan Khazanah. Oh sorry, tadi cakap pasal Khazanah. Temasek. Ya, Freudian. Okay, Temasek. Yes. So any thoughts there, or we just not going to go here? We have said the facts and let's move on to another topic. No, but I think mungkin kita take at face value. Ya, sebab ini keputusan yang I think the question is fair lah. Then let the powers that saya rasa perlu dijawab. Perlu dijawab kenapa U-Mobile dipilih, sebab macam Syahrir kata yang lebih kecil diangkat sebagai payung, dan yang lebih besar dia dijemput ataupun diberi kebenaran untuk berlindung di bawah payung tersebut. Nice choice of words, KJ. And so we want to know, and also it's interesting because I think U-Mobile dia planning to list. Ya, ada ura-ura Maxis nak ambil alih. Tak jadi, dia rejected. Ya, so mungkin ini akan memberi apa yang dipanggil sebagai fuller valuation lah. Sebab yalah dah dapat benda ni. Dan mungkin satu lagi soalan yang saya rasa menarik untuk kita tanya juga, Syaril, adalah where is the business going to come from? You know, where is the business? What is U-Mobile punya business plan? Sebab kalau dah boleh ambil 5G daripada DNB, dan perkhidmatan 5G ni bukan sangat individual customer, tetapi ia dilihat lebih kepada commercial, industrial use case kan, enterprise. Adakah U-Mobile akan menggunakan kelebihan-kelebihan tertentu untuk memaksa, contohnya syarikat-syarikat dan enterprise yang ada di kawasan-kawasan tertentu untuk menggunakan U-Mobile? I don't think U-Mobile will be interested in 5G coverage dekat kawasan-kawasan luar bandar. Saya rasa that's not itu bukan perancangan perniagaan ataupun business plan U-Mobile. Mereka akan fokus kepada enterprise, kepada industrial, kepada kawasan-kawasan yang ada syarikat-syarikat yang memerlukan 5G. Kalau customer biasa tak perlukan 5G. So saya fikir juga apa reaksi daripada Maxis, Celcom Digi. Adakah mereka akan barangkali juga menggunakan rangkaian DNB dengan lebih banyak sekarang ini, disebabkan mereka tak dapat yang ini, dan mungkin tu cara dia compete dengan U-Mobile, dan harapannya ialah pengguna dapat pilihan lah, kalau kita nak katakan begitu kan. Tapi dari segi the cost structure itself dah lari. So on the one hand you have a higher cost structure because of this. On the other hand, harapan, sebab benda dah jadi kan, ialah you have competition. Kalau kita nak bagi sedikit credence kepada hujah yang kita tak setuju tu, tapi tak apa, give a bit of credence. Kalau lah at the retail level, I suppose, there's competition, there's price competition between two.
walaupun you still could have had that with a single wholesale network. Yeah. Okay, mungkin kita pergi ke topik yang terakhir lah, iaitu tadi dah banyak cakap pasal isu korporat ataupun isu perniagaan dan isu-isu yang berkaitan dengan kewangan. Kita pergi pula kepada isu yang melibatkan satu universiti di negara kita. Ini melibatkan UPNM, Universiti Pertahanan Nasional Malaysia. Pada 22 Oktober yang lepas, seorang kadet di UPNM mengalami kecederaan setelah ditekap strika panas oleh seorang kadet senior di Akademi Latihan Ketenteraan ALK. Kejadian berlaku di bilik asrama UPNM ketika mangsa berumur 20 tahun itu diminta menggosok baju kerja milik seniornya. Pegawai kadet tahun 4 tersebut kemudian mengambil strika yang dipegang oleh mangsa dan menekapkannya pada bahagian dada sebelah kanan mangsa menyebabkan kecederaan. Laporan polis dibuat oleh mangsa. Kes ini membuka luka lama, terutamanya bagi keluarga Allahyarham Zulfarhan Osman Zulkarnain yang juga merupakan seorang pelajar UPNM satu ketika dahulu, dan pada tahun 2017 Zulfarhan didera oleh rakan-rakannya yang menggunakan strika panas mengakibatkan kecederaan parah yang membawa kepada kematian beliau. Bapa arwah Zulfarhan iaitu Encik Zulkarnain Idrus menyuarakan rasa kecewa dan sedih apabila insiden yang sepatutnya menjadi pengajaran ini berulang di UPNM. Menurut beliau, sepatutnya sudah ada langkah pencegahan dan perbaikan dalam sistem disiplin untuk memastikan insiden buli ini tidak berlaku lagi. Yang saya rasa aneh sekali, Syaril, adalah selain desakan untuk tindakan disiplin, ada cadangan daripada orang ramai yang minta supaya langkah praktikal boleh dibuat bagi mengurangkan risiko buli yang menggunakan alatan bahaya seperti strika. Salah satu cadangan yang mendapat perhatian adalah untuk menghadkan penggunaan strika dengan menyediakan bilik khas untuk kegunaan strika yang dipantau secara rapi. I mean, fixing the symptom. I'm just mind blown by this. It's not about the iron. Ini bukan soal strika. Siapa yang bagi cadangan tu? Saya I don't know. It's not a formal cadangan lah. Langkah ini mencadangkan agar strika hanya boleh digunakan pada waktu tertentu, dikunci pada waktu malam dan dipantau. I mean, come on. Ada satu benda yang sistemik ataupun yang sedang berlaku di terutamanya UPNM. Dan benda ni pun telah mengundang komen dan juga kemarahan PMX sendiri, yang telah pun menyatakan bahawa tegur, menegaskan bahawa amalan buli tidak boleh wujud dalam institusi pendidikan dan tidak patut dianggap sebagai perkara biasa. PMX menyatakan bahawa budaya buli dan samsing bukan sahaja mencemarkan institusi pendidikan tetapi juga menggugat keselamatan dan kesejahteraan pelajar. Saya cek tadi, minta kita punya research team check tadi, dan mereka kata bahawa untuk KPM, peringkat sekolah Kementerian Pendidikan Malaysia, ada satu guideline, ada satu pelaksanaan garis panduan pengurusan salah laku buli di institusi pendidikan bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Tak tahu ada ke tidak, tapi setakat yang kita buat research ataupun setakat kita buat penelitian di peringkat KPT, mungkin tidak ada yang menyeluruh. Dan saya harap bahawa Datuk Seri Dr. Zamri, Menteri Pendidikan Pengajian Tinggi, boleh mengambil isu ni dengan sangat serius lah. Sebab UPNM ini diwujudkan in their own words sebagai the West Point of Malaysia. At this stage, you're not really the West Point of Malaysia. You're more the Samsings of Malaysia. Yeah? Dan VC UPNM is a 2-star general. Pernah satu ketika dahulu VC UPNM adalah 4-star general. Disebabkan Panglima Tentera Darat kena cold storage, dia dihantar sebagai VC UPNM. Tapi maksudnya VC ni adalah seorang panglima yang
kekananannya sangat tinggi. Dan perkara ini tak boleh dimaafkan, tidak dapat di-excuse. In the first place, kenapa yang senior ni tak boleh gosok baju dia sendiri? Saya rasa praktis ataupun amalan macam ni mesti dihentikan. Ya, kita tak boleh kata bahawa ini benda ni dah wujud sejak sekian lama. Ini adalah the rite of passage sebagai seorang freshie untuk menggosok baju seorang senior. Saya rasa saya tak boleh terima lah, Syaril, benda ni. Syaril ada apa-apa komen tak tentang isu ni? Dia mungkin tak lari jauh daripada masalah feudal yang kita ada dalam Malaysia ni. Sistem quasi-feudalism ni dia muncul dengan pelbagai cara. Kita selalu cakap tentang cara ia wujud dalam sistem politik, dalam sistem kerajaan, tapi ia juga wujud dalam cara kita melayan junior. Dan benda ni ada dalam sekolah. Kalau sekolah asrama mungkin lebih ketara. Dalam institusi UPNM ni saya rasa tambah ketara. Dan ia di bahasa Inggerisnya is romanticized. KJ kata rite of passage, macam benda yang memang you kena lalu. Kemudian tak ada siapa nak pecahkan putaran ini. Besok dah jadi senior, layan junior dengan cara sama yang dilayan. Dan ini antara perkara yang saya sebagai orang yang pertama kali betul-betul keluar negara sewaktu belajar universiti di UK, KJ, that was one of the moments that I realised there's a great difference in culture. Salah satunya culture lah boleh soal kita punya pensyarah dengan sangat terbuka. Salah satunya there's no such thing as ragging lah ataupun this seniority complex yang wujud dalam institusi pengajian dan pendidikan di Malaysia. Saya juga ada kenalan dan kawan-kawan yang pergi ke di IPTA dan IPTS, terutamanya IPTA lah. Dan cerita-cerita mereka tak jauh beza dengan pengalaman saya sewaktu dalam sekolah menengah, sekolah rendah, where you have to look up to your senior dan all this nonsense lah, which saya rasa adalah cerminan kepada this feudalism topic that maybe one day we should talk more deeply about. Sepatutnya yang lebih senior ni dia mainkan peranan sebagai mentor untuk membimbing, untuk membantu, untuk memberi nasihat. Bukan dalam erti kata feudal lah, tetapi sebagai seorang yang membantu. Sure. Saya rasa itu boleh memberi nilai tambah kepada seorang yang baru saja masuk asrama ataupun baru saja masuk universiti. Tetapi mereka menggunakan perbezaan umur, itu saja, perbezaan umur sebagai satu lesen untuk mendera, untuk bully. Dan bully ini patut cara kita bincang bahawa bully ini bukan hanya dari segi fizikal. Dia boleh dilakukan secara emosi. Secara cara yang tidak memukul, tetapi dengan kata-kata yang kesat ataupun dengan ejekan ataupun tekanan yang diberi kepada seseorang itu, sehingga ia boleh menyebabkan satu keadaan di mana kesihatan mental merosot dan dalam keadaan tertentu boleh membawa kepada usaha mencederakan diri sendiri. Disebabkan dia tak boleh tahan kepada isu ni. Jadi saya harap bahawa KS kali ini kita boleh memperjuangkan isu ni lah. Saya rasa bukan hanya di sekolah banyak diberi perhatian dan masih lagi belum cukup sebab ada isu, tetapi di peringkat universiti, sebab mungkin di peringkat universiti ini terlepas pandang. Dianggap bahawa mereka dah dewasa dan ini adalah satu, macam saya katalah, normalization. Kalau pergi ke military academy, inilah cara dia mendewasakan kita. Saya rasa this is not the way lah. This is not the way. Dan kita harap bahawa akan ada tindakan dan juga akan ada satu pencegahan, garis panduan, akan ada usaha untuk memastikan bahawa kita create a new normal di universiti dan di sekolah-sekolah kita. Benda macam ni, Syaril, dia tak boleh hanya garis panduan saja, dia tak boleh hanya siasat kes ini saja, dia tak boleh hanya ada waktu penggunaan setrika saja, tetapi dia kena ada kempen besar-besaran untuk kita memperbudayakan satu amalan yang baru, iaitu satu amalan yang mana bully dan juga deraan dan juga tekanan ini dilihat sebagai satu benda yang keji dan satu benda yang dikecam, seperti mana netizen suka kecam benda-benda lain. Okay.
Ada apa-apa lagi? Kita terbit besok lusa. Macam saya katalah, lusa adalah pemilihan presiden, ya, pemilihan presiden. Nak beli insurans saya je sebab saya baca ada survey insurans kepada andaian kita minggu lepas. Kita dengan terutamanya KJ agak yakin bahawa Trump akan menang. Adakah keadaan sudah berubah? Saya tengok there's a poll in Iowa yang meletakkan Harris di hadapan 3 mata, dan Iowa ni sepatutnya red state yang merah, yang mananya patutnya Trump menang. So I don't know. Anyway, politics is sangat laju berubah, dan nampak dalam 24 jam ni ada berita-berita tertentu yang menggambarkan bahawa camp Demokrat semakin yakin dan camp Trump a bit panicking. So let's see, things can change very quickly. Saya cuma nak tambah satu cara sebelum kita tamat episod kali ini, iaitu telah pun berlaku satu pilihan raya yang kita terlupa nak cover, iaitu pilihan raya di negara Jepun. Di mana LDP tak menang. LDP tidak berjaya untuk mendapat majority. Kalau campur dengan dia punya coalition partner, dia masih kurang 18 kerusi untuk dapat majority. Dan ini telah pun berlaku selepas LDP membuat pemilihan baru untuk presiden dia, iaitu Shigeru Ishiba. Dia menang saja dalam parti sebab Perdana Menteri yang lepas dia tidak popular, jadi dia buat keputusan untuk letak jawatan. Dia adakan pemilihan dalam LDP. Perdana Menteri Shigeru Ishiba menang LDP, dan secara automatik dia jadi Perdana Menteri sebab LDP adalah parti yang paling besar dekat Jepun. Bila dia menang jadi Perdana Menteri, menang dalam parti jadi Perdana Menteri, dia terus gamble untuk buat general election ataupun pilihan raya umum, dan parti dia kalah. Pengajaran di sini satu aja, Syaril, adalah jangan kita ingat kita kuat dan popular dalam parti kita sendiri, kita popular di kalangan pengundi. This is a classic example di mana LDP menjadi satu parti yang completely orang kata disassociated daripada pandangan rakyat umum. Saya difahamkan ada calon lain daripada LDP yang kalah dalam pemilihan LDP yang lebih popular di kalangan pengundi biasa, tetapi dia kalah dalam pemilihan LDP. LDP telah pilih orang ni, tetapi orang ni tidak ada penerimaan yang tinggi di kalangan the popular voters lah. So ini klasik example bagaimana apa yang berlaku dalam satu parti itu penting, sebab kebanyakan daripada negara adalah party based politics, tetapi keputusan dalaman parti itu jangan bercanggah terlalu besar daripada kemahuan dan keinginan rakyat jelata. Ini tidak tertumpu kepada mana-mana ini. No, ini Jepun. Ini Jepun. Okey. Ya. Terima kasih. Puas makan dengan Food Panda. Food Panda.